nak sebut dalam bahasa mudah hari ni, apa yang kita nak daripada perkahwinan anak kita sebenarnya? Kalau nak perkahwinan anak kita bahagia, kalau nak perkahwinan anak kita elok, dikurniakan zuriat. Zuriat pula bukan zuriat jenis bahasa kasar, bukannya takat zuriat sahaja, tapi zuriat yang boleh memberikan manfaat sampai akhirat. Kita nak minta tolong, tolong mudahkan waktu anak kita nak nikah. Yang boleh buat keputusan ni tak ramai, cuma mak ayah boleh buat keputusan. Kita nak minta tolong pemudahkan, bagi menikah senang-senang sudahlah. Tanya, nak menikah ni mas kahwin berapa? Pihak pengantin perempuan kata mas kahwin tak banyak, 500 sudah ke? Lepas tu hantaran, hantaran ni kalau boleh mudahkan macam tu. Hantaran ni bergantung pada pihak lelaki lah. Pihak lelaki mampu banyak mana, bagi usulan. Boleh tak kita try ubah budaya tu di Sungai Gelugong ni? Boleh tak? Tengok popok lelaki senyum belakang. Senyum lah, seronok. Allahu Akbar. Boleh tak kita ubah sikit budaya tu usulan? Tak boleh Ustaz. Saya kahwin dengan doktor usulan, 8,000 eh. Campur sekali mas kahwin dengan hantaran, 8,000 eh. Awak yang terkejut nampak gaya. Ustaz cabuk macam ni. Boleh doktor, 8,000 eh. Tak ada masalah pun, bincang. Jalan. Bila kita memudahkan usulan, akhirnya apa jadi? Minta maaf, kita sebut dari sudut orang lelaki-lelaki dahulu. Orang lelaki-lelaki, bila mak ayah dia pergi meminang, bila mak ayah dia pergi berkira lah, bazar kampung. Pihak belah perempuan memudahkan rombongan tersebut. Mas kahwin, sikit sahaja. Bola 500 eh. Kemudian hantaran bergantung pada pihak orang lelaki-lelaki. Selalunya bagi orang lelaki-lelaki, seumpama saya ni lah, kita rasa serupa ya kita ni. Apa kita akan rasa? Kita akan rasa keluarga tersebut adalah keluarga yang baik. Jadi bila keluarga belah perempuan ni keluarga yang baik, kita sebagai orang lelaki, kita akan rasa bertanggungjawab untuk mengambil peduli. Bertanggungjawab, kita akan rasa hormat kepada keluarga belah perempuan. Sungguh, tu pandangan orang lelaki-lelaki. Tapi bila keluarga belah perempuan Ustaz, dia seolah-olah Ustaz meletakkan hantaran. Anak saya, doktor ni, keluar doktor, 15,000 lah. Boleh kurang lah? Tak boleh kurang. Ingat kedai lah apa? Bakal mak mertua cakap tu, kurang-kurang tak malah anak saya ni keluar universiti. Mana boleh murah-murah lah. Tunggu lah. Kalau bila kita letak mahal, minta maaf lah, ni perspektif, oh, ya nak sebut istilah, apa? Dari perspektif orang lelaki-lelaki. Yeah. Dari sudut orang lelaki-lelaki, usilan, kita akan rasa apa? Kita akan pulun bekerja, betul? Orang lelaki-lelaki kalau dia nak, dia pulun juga. Dia akan pulun bekerja, dia cari kewangan, dia cari duit dan sebagainya. Dia akan cari juga 15,000 tu. Tapi dalam minda dia, dia akan set satu benda. Aku bukan menikah dengan dia, aku beli dia. Sungguh. Aku beli dia. Jadi bila orang lelaki-lelaki ni berkahwin dengan perempuan tersebut, dia akan buat isteri, minta maaf lah, dia tak akan bagi, kasar maksud, dia tak akan bagi anak dia, isteri kita, balik kan. Dia tak akan biarkan isteri dia, anak kita tu, balik ke rumah kita. Dia tak akan bagi. Pasal dia kata, aku beli. Akhirnya siapa yang jadi mangsa? Kita sebagai mak ayah orang perempuan. Tunggu. Dia akan siap, aku beli anak ni, aku beli anak ni. Aku beli dia ni. Kan? Apa tahu aku 2 bulan makan Maggi saja, 15,000. Sungguh. Akhirnya yang jadi mangsa siapa? Mak ayah orang perempuan itulah. Dulu letak sangat mahal. Akhirnya apa jadi Ustaz? Anak nak balik ke rumah, suami dia tak benarkan. Satu. Yang kedua, kalau lagi teruk kan, suami ataupun menantu laki-laki kita tu, dia cari 15,000 dan pada masa yang sama dia berdendam. Oh, yang tu sakit dia kan. Kita sakit di rumah, dia akan sekat anak perempuan kita. Jangan balik. Dia akan berlaku kejam sebab kita berlaku kejam satu ketika dulu. Tunggu saja lah. Faham ke saya duduk cerita? Senyap yang nampak gaya. Tunggu. Sebab tu kita minta lah, kalau boleh lah tumpang saya pun, ni first time saya boleh masuk di sebelah pulau, selain daripada masjid Bandar Baru Air Hitam. Kita nak sebut, kalau boleh lah malam ni usilan, kita try ubah dulu budaya ni di Sungai Gelugong. Kita minta ubah budaya ni dulu di Sungai Gelugong ni. Orang datang minang anak kita, orang datang minta anak kita, kita bincang dari sudut mas kahwin. Hantaran kita kata orang lelaki mampu takat banyak mana, silakan. Boleh?
Ustaz, kalau kami buat macam tu, rugi kami. Ustaz, kenuri lah ni sampai 12-13 ribu. Kalau kamu nak buat kenuri 12-13 ribu, pihak lelaki-lelaki pun bukan kenuri dia 12-13 ribu juga. Tak boleh. Wah, yang senyap, nampak gaya. Sungguh lah. Akhirnya bila keadaan jadi macam ni, minta maaf lah, bila keadaan jadi elok seumpama ni, kita akan tengok perkahwinan tu berkat. Perkahwinan tu elok. Anak isteri, anak menantu kita hidup dalam keadaan bahagia. Kita sakit, kita susah hati, anak kita, menantu kita akan balik menemankan kita di rumah. Pasal apa? Dulu kita mudahkan mereka, sekarang mereka mudahkan kita. Tapi kalau waktu start menikah dulu bagi susah dah, lepas tu kita akan susah. Saya bagi satu contoh simple sudah. Siapa kalau boleh try pergi ke Mesir. Cuba tengok orang Mesir tu sekalian. Banyak anak dara mereka jadi anak dara lanjut usia apa? Andalusia. Ha, lebih kurang tu lah. Ha, kalau hak kasar sikit, dia panggil Andartu, anak dara tu. Ha, tapi bahasa mudah dia Andalusia, anak dara lanjut usia. Antara punca dia sekalian, cuba check tengok. Di Mesir, nak menikah, kena ada rumah syaah. Syaah ni kita terjemah rumah lah. Rumah kena sedia siap sebiji. Ha, sekali nak menikah, kadang duit sampai 50 ribu hantaran. Ha, kemudian nak menikah, kereta kena ada sebiji. Syarat, berjelai je lah. Akhirnya apa jadi Ustaz? Orang yang mampu boleh berkahwin. Orang yang tak mampu, terlayak liang. Tengok saja, nak menikah tak mampu. Sebab itu kalau kita tengok di Mesir, kerja siang petang, pagi malam. Eh, pagi petang, siang malam. Oh, pukul 11 suku dah tu yang tak berapa nak clear dah tu. Cungguh lah. Sebab itu kita minta kalau bolehlah ayah-ayah ibu sekalian di Sungai Gelugong ni, kita try ubah sikit budaya ni Ustaz. Ubah, insyaAllah bahagia kan. Baginda senang kita sebut kaedah mudah. Baginda sebut perkahwinan yang berkat Azlan, insya-Allah rezeki dia murah lepas tu. Bagi menikah Azlan, bagi mudah. Bila kamu mudahkan perkahwinan anak-anak kamu, Allah akan murahkan rezeki mereka dan kamu pun akan dapat manfaat daripada kemurahan rezeki mereka. Boleh dapat bahasa tu Azlan. Kita nak minta sama-sama buat lepas ni insya-Allah mudah-mudahan. Ayah ibu pun dirahmati Allah. Boleh dapat ke ibu-ibu di atas tu? Seorang pun tak setuju nampak gaya. Tak boleh Ustaz. Tak boleh Ustaz. Baik. Kalau tak boleh, terpulang. Masing-masing masalah. Kalau rasa tak boleh Ustaz, kami nak kena letak agak 15-16 ribu. Silakan. Tapi risiko selepas daripada peristiwa tu, kita bersedia untuk tanggung. Itu ya. Itu ya masalah. Tak susah. Kena tanggung. Dan memang itu pun yang banyak berlaku. Setakat ni kita jumpa memang banyak masalah. Yang tu lah. Sebab tu kita minta kalau boleh Sungai Gelugong, kita cuba ubah sikit budaya ni Ustazlan. InsyaAllah eh. Orang minta maaf no. Orang mengaji agama ni Ustazlan. Nak cari duit ratus-ratus ribu, nak cari mana Ustazlan. Tu, ni luahan lah, luahan. Sungguh. Kita kata nak cari orang yang beriman, nak cari orang yang reti agama sebagai suami. Nak cari mana orang reti agama muda-muda ni, gaji dia ratus ribu, nak cari mana? Bagi menikah dulu. In kuntum fuqara, kalau kamu susah, yughniyahumullah. Allah akan bagi mereka kaya selepas kahwin. Lagi ya, mudahkan masalah. InsyaAllah, hidup senang. Boleh dapat sekata masalah, selesai. Nah, boleh nak, boleh lah panjang-panjang tajuk ni. Orang marah.